Anyama sebagai pegawai polis. Kejadian pada lebih kurang 8 hari bulan, 8 setengah malam di Kampung Ulam, Matai, arah polis. Dipahamkan suspek telah datang ke rumah mangsa dan meminta wang sejumlah RM200 kerana dipercayai mangsa adalah sebagai pengedar dadah di kawasan Padang Besar. Berikutan beritu, suspek telah mengubut mangsa sebanyak duit RM200 tetapi mangsa tidak mempunyai wang yang cukup, cuma boleh membeli sebanyak RM50 sahaja. Dan akibat daripada itu, suspek memerlukan yang selebihnya pada hari yang sama. Dan mangsa telah membawa suspek berjumpa dengan dia punya majikan. Dan apabila berjumpa dengan majikan, majikan merasakan sesuatu yang tidak kenal. Kerana apabila majikan memohon suspek menunjukkan kad pengenalan ataupun kad kuasa polis, tetapi suspek enggan. Enggan dan terus meninggalkan rumah majikan. Dan